Selamat petang, salam sejahtera. Isu hangat petang ini dari MH Daily, panas. Hanya 19 ahli parlimen BN hadir mesyuarat sokong Muhyiddin. Berita sepenuhnya. Spekulasi timbul hanya 19 ahli parlimen Barisan Nasional yang menghadiri sebuah mesyuarat dengan timbalan Perdana Menteri Ismail Sabri Yaakob, bukannya 40 ahli parlimen yang dikatakannya. Orang dalaman parti itu berkata mesyuarat itu diadakan di Kuala Lumpur untuk menunjukkan sokongan kepada kepimpinan Perdana Menteri Muhyiddin Yassin. Sebelum itu, seorang ahli parlimen UMNO berkata Najib sememangnya menyokong kerajaan PN. Bagaimanapun, beliau meminta Muhyiddin Tan Sri Muhyiddin Yassin meletakkan jawatan Perdana Menteri. Walaupun Ismail Sabri Yaakob berkata beliau mempengerusikan semua mesyuarat dengan 40 ahli parlimen Barisan Nasional, sumber dalaman parti berkata hanya 19 wakil rakyat yang hadir. Hanya 19 ahli parlimen yang hadir, bukan 40, kata orang dalam itu kepada FMT, menimbulkan persoalan terhadap kesetiaan 21 ahli parlimen yang lain. Sumber itu berkata sesetengah ahli parlimen mungkin menjauhkan diri daripada Muhyiddin susulan ketegangan antara Perdana Menteri dan Istana Negara. Majoriti daripada mereka menyokong Muhyiddin, tetapi sekarang baki 21 ahli parlimen mungkin menjauhkan diri selepas ketegangan antara pentadbiran Muhyiddin dan Istana. Pada 26 Julai lalu, Istana Negara berkata kerajaan tidak mendapat perkenan yang di-Pertuan Agong untuk membatalkan ordinan darurat. Bagaimanapun, pejabat Perdana Menteri berkata pembatalan itu dibuat berdasarkan undang-undang. Ini menyusul pengumuman mengejutkan oleh Menteri di Jabatan Perdana Menteri, Parlimen dan Undang-Undang Taqiyuddin Hassan yang ordinan darurat dibatalkan berkuat kuasa 21 Julai lalu. Seorang lagi ahli Parlimen BN mempersoalkan jika mesyuarat dengan timbalan Perdana Menteri mematuhi SOP COVID-19. Adakah mereka mematuhi SOP? Soalnya sambil menambah, ia mungkin tidak adil kerana rakyat dikompaun atas pelanggaran SOP. Beliau turut mempersoalkan jika Muhyiddin masih mempunyai majoriti, memandangkan lebih ramai ahli parlimen BN menjauhkan diri daripada kepimpinannya. Terdahulu, Ismail dilaporkan berkata, kenyataan daripada BN yang 40 ahli parlimen menyokong kerajaan pimpinan Muhyiddin adalah tulen. Katanya keputusan itu dibuat selepas beliau mempengerusikan sebuah mesyuarat dengan 40 ahli parlimen pada 29 Julai lalu. Ini seterusnya menyebabkan bekas Perdana Menteri Najib Razak mempertikaikan keengganan kerajaan untuk menguji sokongannya dalam Dewan Rakyat. Katanya beliau tidak memahami keperluan untuk sering mengeluarkan kenyataan mengatakan Muhyiddin mempunyai sokongan majoriti mendakwa 115 ahli parlimen menyebelahinya. Berita penuh dari Free Malaysia Today. Sekian isu hangat petang ini. Jangan lupa tekan butang subscribe dan kita jumpa lagi. Bye-bye.